Okay guys, so kita kembali dekat video yang video kali ni untuk Facebook Ads dan video yang terakhir untuk kita optimize dan juga scale Facebook Ads kita sebab kita dah buat iklan kan. So bila kita buat iklan, kita nak kena tahulah performance dia macam mana nak kita nak tahu apa nak kena buat. Contoh kita dah dapat yang sales yang kita nak tu kan, and then mungkin kita nak besarkan lagi sales kita kan. So ini adalah cara-cara yang kami gunakan lah, saya gunakan sendiri, okay, untuk apa, dapatkan the best performance dan juga macam mana kita nak scale lah. So untuk kita tahu macam mana kita nak optimize, first kena tahu dulu lah macam mana kita nak analyse the data dalam Facebook ad tu sendiri. Nanti saya akan adjust setting dan juga macam mana nak buat scaling tu lah. Okay, so dia ada 4 jenis metric lah yang you guys kena kena track. Okay, simple as that. Korang kena track 4 jenis ni, memang yang simple lah. Dia ada juga yang lain, cuma saya akan guna 4 metric ni. Okay, first kita akan pergi kat bahagian nombor 1 dulu. Calculate your return on ad spend, ROAS. Okay, so nanti kalau ROAS ni especially untuk siapa yang ada buat website e-commerce lah. Website e-commerce korang boleh akan nampak lah macam mana nak calculate ROAS ni. ROAS ni very important lah untuk kita tahu. Nanti saya akan tunjuk macam mana kita nak tengok ROAS tu. So ROAS ni dia punya formula simple ya. Revenue bahagi ad spend lah. So and kita selalu suggest make sure dia break even ataupun 3 and above lah. Okay, kalau break even ni maksudnya 1 dia 1 lah maksudnya. Okay, first korang kena faham lah maksud ROAS ni, setiap RM1 yang korang belanja berapa korang dapat balik. So kena imagine Facebook ni macam ATM. Okay, korang letak RM1 korang dapat berapa balik. Investment kan, investment. So of course korang nak letak RM1 dapat banyak kan, nak dapat RM10 balik ataupun RM100 ke kan. So korang mesti nak ada that kind of target lah senang cerita. So itu nombor satu yang you guys kena buat, kena tahu. Tapi break even is the best lah, satu-satu. Dia satu-satu, maksudnya satu ke satu. Sejak RM1 dapat balik RM1, tapi you guys nak lah break even. Break even ni kalau dah last-last lah. Okay, so kalau betul-betul macam nak break even lah, I mean like betul-betul nak kita apa, dapat balik modal lah satu-satu. Tapi jangan lebih, jangan bawah daripada satu. Okay, tapi make sure dia 3 and above lah. Lagi tinggi lagi bagus. Sebab apa? Okay, nombor satu kena faham. You guys buat iklan, cost bukan cost iklan saja. Korang ada cost-cost lain juga. Cost apa lagi? Mungkin korang ada team. Korang nak kena bayar gaji kan? So lepas tu mungkin korang nak kena bayar apa lagi, shipping lagi kan, shipping. Dia ada hidden cost yang mungkin korang tak perasan. So make sure dia 3 and above lah. So setiap RM1, RM3 korang dapat balik. Okay, tu nombor 1. Nombor 2, calculate purchase conversion value. Okay, dalam nanti Facebook Ads tu kita akan setting ya macam mana nak dapatkan, nak tahu conversion value untuk optimize bahagian ni. Okay, so total revenue from Facebook Ads, maksud dia purchase conversion value ni adalah dia datang daripada revenue from Facebook Ads lah. So korang buat iklan, korang akan dapat revenue kan. And then revenue tu lah daripada Facebook Ads. Okay, benda ni, that's why saya cakap kena install Facebook Pixel tu. Ini yang penting untuk e-commerce lah. Kalau yang WhatsApp tu, yang mana yang tak ada mobile website, tak apa, kita akan tengok yang lain. Okay, lepas tu kita ada make sure purchase conversion value is break even or higher. Nampak? Sama juga. So kalau korang jual produk harga RM30, janganlah rendah. Jangan purchase conversion ni, make sure dia lebih daripada tu. Maksudnya ada orang beli banyak lah. So kalau RM30, orang beli RM30 je, maknanya orang kata apa, mungkin iklan tu perlukan improvement ataupun targeting tak betul kan, ataupun iklan apa, korang punya content tu kena ada improvement. Okay, okay, now next one kita akan tengok dekat bahagian calculate cost per purchase. Okay, cost per purchase. Okay, alright, so cost per purchase CPP, sebenarnya CPP lah.
Okay, so cost per purchase ni pun kena tahu juga. Cost ni cost keluar lah. Okay, so yang ni dia memang FB yang kau klikkan sendiri. Dia auto create lah based on pixel yang dah diinstall. Okay, so make sure cost per purchase is lower than purchase conversion value. Okay, so sebab apa? Ini adalah average lah. So average, contoh kalau kau jual barang RM30 kan, kau mesti nak make sure apa nama tu, contoh harga produk kau RM30, orang spend RM130. Okay, RM130, and then ada 10 orang purchase. 10 orang purchase. So RM130 tu bagilah dengan RM130 tadi tu, yang kos iklan tu bahagi pula dengan 10 sales purchase yang ada tu. So dapatlah RM13. So untung tak untung, tengok balik dekat purchase conversion value. Kalau dia lebih daripada RM13 tu, maknanya korang profitable. Okay, tapi jangan lupa tolak kos-kos yang lain lah. Korang ada kos-kos shipping lah, apa semua tu kan. So kos shipping, kos kedai ke kan, kos bayar Shopify ke e-commerce ke apa, itu korang kena ambil kira. Tapi yang ni adalah sekadar assumption sahaja. Okay, nombor tiga. Ini 3 dengan 4. Maafkan saya, 3 4. And then calculate click through rate CTR. Okay, yang ni kalau siapa yang tak ada website, yang ni boleh digunakan jugalah untuk yang ada website. Tapi kalau yang WhatsApp tu semua, okay, korang boleh gunakan benda ni lah. Calculate click through rate. CTR tells you how persuasive your ads are. Okay, sebab apa? Untuk kita tahu orang ni berminat tak dengan kita punya produk ataupun service, kita kena tengok CTR lah. CTR ni diguna percentage. Okay, so suggestion, aim for a CTR over 1.5%. Okay, kalau rendah pada tu maknanya kena improve lah daripada korang punya ad copy ataupun ad creative korang. Okay, kita akan tengok satu-satu macam mana nak tengok apa nama tu, CTR, CPP, ROAS dan juga purchase conversion value ni. Okay, alright. So first korang pergi dulu kat ads manager korang. Okay, so korang dah masuk korang punya Ads Manager. Okay, so dia akan keluar ni lah korang punya Ads Manager ni lah. Okay, ni saya tunjuk contoh, korang tengok je tak korang punya. Okay, so untuk korang nak optimize dan juga, oh saya lupa beritahu, untuk korang optimize ataupun scale, korang perlu bagi iklan ni run dulu lah. Kalau saja selesai 3 ke 7 hari, biar jadi run untuk kita dapatkan data. Okay, so now dia akan pergi dekat bahagian korang akan, orang kata apa, korang kena set kolom lah. Okay, so apa korang perlu buat adalah tekan je bahagian sini yang ada kolom ni, and then korang customize kolom. Okay, customize kolom ni apa nak, apa yang saya nak you buat adalah korang follow bahagian, follow yang saya punya ni lah. Okay, sekejap saya setting. Okay, apa yang penting, kita tengok dulu. Jom kita tengok. Saya dah set dah, cuma saya kena tengok balik. Okay, nampak saya dah ada setting dah. Okay, first you guys kena ada purchase. Okay, sekali kena ada purchase lah. So saya pun tekan lagi sekali. Ni korang kena ada. Okay, so kita akan letak balik purchase. Purchase. Okay, ambil dekat sini. Purchase untuk expense total dan juga purchase dan juga value dia lah. Ni penting eh. Purchases ni kena ada dua benda ni. Tekan je. Klik je mana yang saya klik ni. Okay, lepas tu korang scroll yang bahagian tepi ni. Okay, dia akan pergi sini kan. Okay, so pilih mana yang tak perlu. Contoh macam mobile ni kan. On Facebook pun tak perlu. Kita nak tengok mana yang ni saja. Okay, so kita akan biar. Now kita biar dulu. Right. Lepas tu kita tengok second one. Kita perlukan. Okay, biasa purchase saya dah letak kan. Okay, biar. Now kita akan tekan checkout initiated. Okay, so total. So letak di checkout initiated. Sama juga remove bahagian yang tak perlu. Okay, lepas dah ada, kita pergi add to cart. Add to cart. Okay, tekan sini. Dan tekan add to cart je lah. So sama juga untuk mana yang tak perlu, ROAS tadi kita dah letak ROAS, ROAS belum kan, ROAS belum, maaf saya. Okay,
Tekan je ROES. Okey, sudah so ada dah. So dah letak tadi kan. Teruskan, ya saja. And then PCV, purchase conversion value. Purchase, okey pun dah letak dah. So purchase conversion value. Jadi kita tengok ni dia lah, dah ada dah. So biar saja. And then yang lain tu kita tengok mana yang perlu lagi. Okay, content views. Jom kita tengok content views. Ini pun penting juga sebab kita nak tengok content kita ni ada orang tengok ke tak. So pilih mana yang perlu saja. Yang ni on Facebook view content event ni letak je lah. Ini biar saja. Okay, yang lain ni outbound CTR. Kita letak CTR. Tu je CTR. CTR ni penting semua. So kita akan letak CTR all. CTR ni dan juga outbound. Tiga ni penting lah. So biar saja. Ni dah ada. Okay. Lepas tu kita fikir kat video. Since korang ada letak video kan. Mesti korang nak tahu berapa persen orang tengok kan. Okay. So kita tengok 95 berapa persen yang ada. 75 dengan 95%. Okay. Benda ni. Kalau nak letak 50 boleh lah. Letak 50. Okay. Right, so now you guys dah ada dah apa yang korang perlukan lah. Cuma saya suggest untuk korang apa nama ni, susun dia elok. Okay. Ni purchase ni letak kat atas sikit, letak kat lepas budget. Okay, ni kan. Okay, so susun macam ni. Lepas tu cakap ni letak dekat bawah daripada ni purchase tadi. Ni kita letak sini. Op. So dah elok eh. Okay, so kita letak sini. Insyaallah lepas tu add to cart pun sama letak atas. Okay, letak atas sini. Lepas tu kita letak purchase conversion value kat bawah etiket ni and purchase ROAS ni dekat bawah tadi tu. Sini dekat bawah purchase conversion value. Yang lain tu korang boleh bias sajalah. Okay, alright. So bila dah ada ni korang tekan, korang boleh save as preset and letak number. Letak nama ni lah, contoh nama dia min. Kita letak min saja kan. So nanti dia akan tu korang tekan apply. Macam saya tak perlu apply lah sebab saya dah ada. And dia akan jadilah begini. Korang tekan balik kat sini. Kalau nanti korang dah refresh dia orang tak ada, korang tekan balik dekat columns ni, pilih min. Nanti dia dah susun. Nampak? Okay, so ini salah contohnya. Macam ni kita buat kata apa, kita susun kolom lah. Okay, ni one of ni lah testing punya iklan. So kita kalau you tengok, kita dah spend RM8.92. Okay, ada purchase 20 total daripada semua campaign ni kan. Okay, so kalau korang perasan, saya ada buat traffic campaign CBO, apa, conversion CBO off ni, empat yang kita dah buat itulah. Okay, tapi apa yang korang perasan adalah bila kita tengok CBO off ni lebih perform better daripada CBO on. Nampak? Nama sama. Cuma CBO on off saja saya buat. So saya nampak CBO off ni is doing better than CBO on. So saya tutup. Saya decide untuk tutup yang conversion campaign ni, CBO on ni. So sebab apa dia tak, dia purchase value dia rendah dan juga cost dia tinggi. Okay, macam mana kita nak tahu, tengok eh. Performance dia mana lebih better? Of course lah dekat bahagian sini sebab purchase lebih tinggi dekat sini, check out initiated lagi tinggi dekat sini dan juga add to cart lagi banyak dekat sini. So kita nampak lah. So untuk saya save cost, saya tutup iklan ni RM26 lah. Yang nampak ni campaign ni dah optimiskan, ni semua saya masukkan dekat sini. Sebab saya nak bagi dia utilize betul lah. Okay, so kalau tengok purchase ROAS, return on ad spend. Yang ni saya buat 26 Mac sampai 12 April kan. So 1.2. So suggestion tadi 3 dan above lah. So yang ni 1.2 which is dia break even. Okay, so nampak dia still doing better lah daripada yang ni 0.06. So ini dah loss kan. So saya decide untuk tutup. Okay,
So purchase conversion value as you can see RM518.13. Yang ni RM3.95 je. So purchase conversion value saya sangat rendah lah, harga dia break even lah, dia break even saja. So saya tak nak break even, saya nak profit lah kan. So saya pun ambil yang ni. So saya biar. Okay. So bila tengok ni, kalau korang tengok okay, so macam ni tak apa. Yang ni impression reach ni orang mana yang nampak lah. Okay, tak apa. Okay, so cost per result. Okay, kalau korang tengok si cost per purchase lah. Nampak cost per purchase ni sangat penting. Macam harga yang tu RM3.95 kan. Saya punya tu RM3.95. So cost untuk saya dapat satu purchase adalah depends on iklan tu lah. Okay, so kalau tengok mana yang paling rendah adalah sini. Yang ni nampak ni link click dia lain. Ni sebab saya aim traffic kan. So cost per purchase rendah. Sangat rendah, RM25.45. Tak adalah sangat rendah, tapi rendah lah daripada yang lain. So saya decide untuk, sebagai ni saya ni berlawan lah ni. Dua ni berlawan. Dua ni lah. Dia berlawan. So apa saya decide lah saya, sebab yang ni dia tinggi sikit lah, tinggi RM5. Walaupun tinggi RM5, dia still lagi banyak lah. So apa yang saya buat lah, saya tutup dia ni. Okay. Alright, so pasal saya tengok content saya lebih banyak dekat bahagian sini. Cost per click dia lebih baik. Dia punya cost per link click dia cuma ni tak ada ni sangatlah. Okay, so yang penting kalau korang tengok CTR. Yang tadi saya cakap pasal CTR kan. Okay, CTR tu mana nak tengok? Okay, tengok dekat CTR all ni untuk kita tahu content kita ni bagus atau tak bagus lah. Okay, kalau korang tengok ada 1, 2, 3, 4. Okay, even though content dekat yang CBO all ni bagus, dia better than yang this lah. Tapi all you need is results lah. So betul, content yang bagus tak menjamin iklan tu pun bagus. Content yang bagus, yelah betul lah. Content tu bagus tak menjamin iklan tu memberi result lah sebenarnya kita. So so saya decide tutup ini sebab dia dah mahal. So bila dia mahal, saya decide untuk tutup. Okay, so data yang ni tak ada, yang video ni saya dah letak tapi dia tak keluar. Bukan tak keluar lah, mungkin tak keluar kepada yang targeted market yang saya dah letak kan. Right, so saya decide untuk tutup. Okay, right. Now, kita tengok juga yang lain. Okay, so kalau korang tengok kat sini 7.72%. Maknanya bagus lah. Ni 3.27%. Okay. Okay, sekarang ni korang tengok yang ni iklan yang hard sell Dua ni hard sell. Okay, so dua sell ni saya dah dapatkan lah data dia. Okay, maknanya ada orang membeli dan juga ni lah 17. Yang ni sebenarnya saya dah stop 2 April itu dah. Cuma saya just biar, saya ni biar ni je. Okay, so now kalau korang tengok ada retargeting campaign. Nampak? Kita ada buat retargeting campaign. Ini pun kita buat selepas kita dah dapat mana yang berkesan. CBO off ataupun CBO on. Sebab tu korang kena test sendirilah. So CBO off memberi impact dekat business nature yang begini. So apa saya buat adalah saya gunakan juga retargeting untuk buat CBO dan juga CBO apa campaign budget optimization ni saya offkan CBO dia. Okey, jom kita tengok sikitlah. Macam mana? Okey, so ni nampak kita buat retargeting, initial checkout, retargeting view content apa semua ni. Ni semua retargeting yang saya nak. Maksudnya orang yang dah masuk website tak membeli ataupun yang dah pernah masuk website tapi keluar balik apa semua ni, ni yang paling penting lah. So retargeting ni meaning daripada iklan yang ni dan juga iklan yang ni lah. Okay, yang ni saya akan masuk lagi. Cuma iklan yang ni akan datang balik. Okay, datang balik macam orang kalau korang belanja yang lain-lain, maksud dia saka lah. Dia akan follow. So make sure untuk orang beli balik. Kerana dia masuk website, kata macam dia terlupa nak beli, dia terlupa nak check out, ataupun dia dah masuk website je, tu dia tak buat apa-apa, ataupun dia dah add to cart tapi dia terlupa nak check out, macam tu lah. So saya nak aim balik orang-orang macam ni lah. So satu-satu, so kalau korang tengok dia memberi impact lah. So mana yang dah saya retarget tu, dia masuk balik website. Dia masuk balik. Daripada 219 ni 8 orang yang akan masuk balik. 2 dah check out dan juga 1 purchase, which is daripada sini ke sini 50%, which is good lah. Which is 50% tu quite high. Kalau kita biar lama sikit, dia akan jadi lebih better lah. Alright, so walaupun ROAS dia tak tinggi, tapi kena ni meaning saya kena improve on the maybe saya punya content. So saya kena tengok balik lah content saya ni. Ataupun mungkin
saya kena biar dia lama sikit sebab retargeting ni saya buat dalam 2 hari je. So 2 hari saya dapat ROAS 0.4. Okay, so kita boleh campur dua ni lah. So and then purchase conversion value nampak RM23.70, lagi better than yang ni. So nampak orang terus beli banyak terus. Walaupun harga satu RM3.95 ni kan. Tapi orang beli value of purchase dia orang tu RM23.70. Semua ni kita boleh track. Okay, so sampai satu purchase and then jom kita tengok link click sampai 20 daripada 275 ni 20 yang pergi. 20 yang datang balik lah macam tu lah. So okay, alright, so kalau tengok dia punya CTR pun better. Kalau tanya tadi yang saya cakap iklan, mungkin iklan saya ada masalah kan, mungkin saya kena tukar content kan, tapi CTR tidak mengatakan begitu. Meaning saya punya iklan ni doing good lah, doing okay lah, doing good. Sebab apa? Sebab 3.27 is very good, is very good one. Okay, so itu one of it untuk retargeting lah. So saya dapatlah purchase, dapatlah satu sale daripada sini. Ni saya buat ni pun untuk testing saja. Untuk apa, store ni kan, saya beli semua benda ni untuk saya test, untuk ajar korang lah. Okay, so another one is this one, traffic. Traffic ni purely soft sell yang saya tunjuk tadi, hari tu soft sell. Dia tak ada kena-mengena dengan menjual, tapi memang soft sell saja. Okay, so yang ni saya dah spend dalam RM136.08. Ini adalah untuk saya retarget bahagian sini, all website visitor. Nampak? So saya nak aim all website visitor. So bila saya dah tahu all website visitor saya macam mana, of course lah saya nak retargetkan kat diorang kan. Okay, so daripada all website visitor yang saya dah buat ni, yang ni mission ni sebenarnya nak orang masuk website je. Nampak link click banyak gila kan, 1000 lebih kan, walaupun berapa hari dia kan, 7 hari dia kat sini. Okay, so apa yang saya buat adalah saya retarget balik kat orang tu, nampak, all website visitor, dan ada membeli, ada orang membeli daripada sini, nampak. 1, 2, 8 yang tadi itulah yang kita tengok tu kan, RM23.70. So satu purchase kan, at least ada kan. Imagine kalau saya biar ni dalam masa sebulan ni kan, ni data ni mesti lagi kempak lah. Tapi since data ni tak apa, data ni saya buat pun dalam masa 7 hari. Okay, right. So as you can see, ini adalah cara kita buat testing. So bila ni macam retargeting yang lain ni saya biar saja. Okay, tapi tak apa. Saya akan tunjuk macam mana kita nak tahu iklan tu performing atau tak, ataupun ad set tu kita nak tutup ke tak. Kan kita buat A/B testing kan. Okay, so ni kita A/B testing campaign lah. Tadi kita buat A/B testing campaign, kita nak tengok CBO off, CBO on, mana yang better kan. So saya tutup mana yang CBO on ni, and then saya biar CBO off on. Okay, so saya dah save cost lah dekat situ. Ni bahasa dia, you guys cut the losses lah. Okay, so yang lain tu mungkin korang dah faham. Okay, now kita nak tengok juga macam mana performance iklan-iklan yang kita dah test. Okay, macam ni saya buat 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, saya test juga no interest ni. Okay, so kalau korang perasan, dekat bahagian sini, okay, sebenarnya saya start semua dengan RM10 saja. Okay, tapi kenapa saya naikkan? Sebabkan inilah dia, kita akan panggil scaling. Nanti saya akan tunjuk selepas ini apakah masuk scaling ni. Okay, so saya ada buat 6 jenis interest, 6 kan? 6 jenis interest, and then kita nak tengok apakah dia punya results dia. Okay, so saya pun biar ni semua on kan, masa 7 hari pertama tu. Saya tengok, okay, yang memberi performance, semua budget yang sama, content yang sama, kecuali targeting saja. Okay, so saya tengok footwear dan neuro audience plus neuro audience ni lebih better than yang lain-lain. Okay, so nampak. Okay, tapi saya tak tutup semua terus, saya tutup satu-satu. Contoh mana yang tak ada conversion kan, saya tutup yang, okay, yang ni macam ni kan, dia dah ada data. Orang dah website tu kan, dah digital record tapi dia orang tak purchase. Okay, apa saya buat adalah, okay, yang ni yang saya tutup dulu. Mana yang ada data tapi tak ada results, itulah yang pertama saya tutup dulu. Sebab apa? Kita tak nak membazir dekat situ lah. So instead of saya membazir sampai beratus-ratus ringgit, saya membazir RM33 saja. Okay, so korang kena cepat. Ini bahasa dia lah, korang kena cepat detect data. Okay, yang lain tu korang tengok lah, CTR tu semua sama je. Okay, korang boleh tengok dekat sini mana CTR yang perform better. Okay, walaupun macam itulah, walaupun ini paling tinggi,
apa performance dia, dia punya CTR kan, tapi tak menentukan conversion. Maksudnya saya punya purchase tak ada. Okay, so saya pun decide untuk tutup. Okay, lepas tu saya tengok pula yang lain. Okay, ada yang bahagian ni dia tak ada data, maksudnya tak ada orang kena lah dekat sini. So saya pun decide untuk tutup dan juga sini lah. Okay, so interest ni is very important untuk korang decide lah mana yang mana target market yang sebenar korang ni. Okay, so next adalah yang ni saya test no interest sekali. No interest ni saya pun tutup juga. Sebab apa? Yes, dia ada conversion lah, tapi dia agak mahal sedikit. Okay, so nampak walaupun dia punya ad dekat banyak, ROAS dia sangat rendah. 82 sen saja. 82 sen. 0.82. So rendah lah. So kita dia bawah daripada pre-even. Okay, so RM71 nampak. Dia punya purchase conversion value pun rendah juga, RM71 saja. And webs and dia punya okay, cost per purchase pun agak tinggi, agak tinggi jugalah antara semua. Sebab dia dia hanya bagi balik RM71. Walaupun dia untung, tapi saya orang kata apa, kita ni nak kena pandailah kan, kita tak nak invest dekat semua. Yang ni saya biar dia lama sikit lah, tapi no interest ni saya tak suggest lah sebab dia akan jadi dia tak targeted lah. So saya pun testing saja ni. Saya tak suggest untuk korang buat. Tapi kalau korang nak test buat je, tak ada masalah. Nampak CTR pun bagus, tapi biasalah. Result dia tak seperti apa yang kita nak. Okay, so saya biar dua ni run. Okay, yang paling perform adalah dekat bahagian sini. So 18 hingga 55 tahun, footwear apa semua ni. So ada 9 purchase. Okay, 16 check out dan juga 114 air tukar. And ROAS dia 1.79. Conversion value dia 336. So yang ni yang memberi banyak sales kepada saya. So, of course lah saya nak yang yang mana yang ni bagi apa kata apa memberi saya banyak profit. Of course lah saya akan fokus dekat situ kan. So kita tengok jom. Cost per purchase dia pun rendah, RM20 saja. Walaupun dia beza RM1 je, tapi RM1 tu banyak makna ni untuk siapa business owner kan, mesti yang baru-baru lagi-lagi yang baru-baru sangat bermakna. Okay, so korang tengok balik dekat sini, nampak frekuensi dia tinggi. Baguslah, maksudnya frekuensi tinggi, ramai orang tengok. Maksudnya seorang tengok dia akan tengok lebih daripada satu lah, tapi ini sebenarnya satu lah. Kalau tinggi maknanya lagi bagus lah. So 1.41 je, walaupun dia paling rendah tapi dia memberi result yang paling baik. Okay, so and then saya pun biar yang ni jugalah run. So run 4 ni semua pun sama, dia memberi impact. So just pilih, sekarang inilah kita buat testing. Bila kita dah tahu test orang apa, iklan mana yang memberi ad targeting mana yang memberi impact, di situlah kita kena pandai tutup iklan dia mana. So korang boleh buat daripada campaign sampai lagi ad set. Okay, untuk bahagian ini untuk bahagian kata apa, bahagian targeting lah, bahagian ad set lah. Okay, korang tak perlu nak setting balik. Okay, korang hanya perlu tambah duplicate saja. Kalau korang ada penambahan, contohnya tiba-tiba ada idea, oh aku nak kena aim orang yang pernah yang ada minat dengan Nilofa. Maksudnya contoh, korang boleh aim artis sebenarnya. So korang boleh aim Nilofa punya page, Facebook page ke kan. So korang nak test kan, okay, test je lah duplicate. Okay, kalau ada result, okay, teruskan. Kalau tak ada, korang tutup je. So tapi janganlah buat satu hari and then tutup kan. Make sure dia berjalan lah, at least 3 hari lah. Okay, tapi tak apa. Okay, yang ni kita punya dia lah. Okay, daripada iklan yang contohnya perform ni kan, okay, of course lah saya pun nak filter mana ni lah, sebab saya ada buat banyak iklan kan. Of course saya nak filter. So kalau korang tengok mana yang memberi result, mana yang memberi result itulah yang kita akan teruskan. So mana yang tak memberi result tu korang boleh decide untuk tutup. Okay, so kalau kat sini kan, kalau nantilah korang dah buat mesti ada data-data yang lain kan. So data-data itulah yang penting. Okay, so macam ni kan, 4.95. So saya of course saya nak biar yang ni kan. So yang lain ni tak ada data, maknanya tak kena lah, maksudnya targeting ni tak, content ni tak kena dekat targeting ni kan. So kita boleh tutup. But kos iklan keluar walaupun RM4 dia keluar kan, 91 sen apa kan, but still keluar duit kan. So apa korang boleh buat lah, korang tutup je lah. Kita tutup, jom kita tutup. Tutup. Okay, kita tutup dulu. Okay, tutup yang ni. Okay,
Okay, dia tutup yang ni. Right. So tutup. So biar je dua ni yang berjalan kan. So kalau korang tengok antara dua ni, of course ada top performance lah. Yang ni yang paling banyak spend. Jom kita tengok. Berbaloi tak kita spend tu kan? 6 purchase, return on asset 1.63. Okay. 1.63. So purchase conversion value 256. Okay. Very good lah. So maknanya saya spend 197, saya dapat balik 256. Okay. Faham tak? So iklan ni memberi impact lah. Sebab apa? Nampak saya yang ni kalau korang tengok. Preview sikit lah eh. Okay, korang tengok dia ada perkataan ni lah harga. So bila harga, orang nampak harga, orang tu suka lah. So yang ni pula saya aim untuk perempuan saja. Okay, kalau kita tengok CTR, okay, yang atas ni paling better lah. Sebab apa, macam saya cakap lah, dia memberi harga. However, kalau korang tengok yang bawah ni, okay, yang saya tunjuk gambar token ni je, yeah. Yeah, copywriting semua sama je, cuma saya tukar apa, design je lah. Okay, so apa yang kita buat adalah, kalau korang tengok, dia amount spend RM16 je. Okay, tapi purchase ada 3. ROAS ni pun tinggi. Tapi tengok purchase conversion value RM79.63. So meaning, yang ni bagus lah. Cuma dia belum dah pattern lagi lah. So dia belum, data dia masih, sale dia mungkin boleh improve lagi. So kita kena tengok daripada situ lah juga. Okay, so nampak, ni pun rendah. RM5.36. Saya dapat RM79.63. Macam tu lah. So tadi RM5 tu kan. Lepas tu yang ni RM26.22. Saya dapat RM256.75. Begitulah dia punya cara kiraan dia. Simple je. Okay. So kalau korang tengok, yang ni pun penting juga lah. Ni make sure dia average ataupun above average. Alright. So macam tu lah cara korang nak buat testing. Testing yang saya dah ajar tu kan. Kita dah set. Now kita nak optimize. Optimize ni macam tu kita. Content biar banyak ataupun targeting korang biar banyak sebab korang nak testing. So bila korang testing, korang dapat satu tempat, satu iklan yang bagus, korang boleh tutup yang lain. Macam saya dah set tadi lah campaign tu kan, saya boleh tutup mana ya. Sebab saya campaign tu saya nak test je CBO off ataupun CBO on yang lebih better. Okay, so now lepas tu saya biar dalam 3 hari saya nampak CBO off lagi better daripada on. So apa saya buat adalah saya tutup je. Saya tutup bahagian CBO on ni. Lepas tu saya masuk pula dekat ad set yang paling perform ni kan. Okay, mana yang lagi perform? Niche mana yang paling perform? Targeting mana yang paling perform lah. So saya tutup mana yang tak perform. Simple. So sebab saya tak nak bazir kan, biar dia suggestion saya biar dia 3 hingga 7 hari lah. Okay, lepas tu kita masuk pula kat iklan. Iklan ni pun sama. Korang nak test mana yang bagus and design mana yang bagus kan. So testing je. Korang boleh tutup ni, test je. Kalau ada yang tak ada result, ada yang result dia okay, korang biar. Kalau tak okay, then tutup je. Macam saya kata lah, ROAS tu make sure dia even ataupun lebih daripada 3. Macam ni 4.95 dia memberi contribution kan. Tapi sebabkan dia sedikit lah, data dia sedikit. So dia belum ni lagi lah. Tapi at least korang nampak lah kat sini. Okay, alright. So itu untuk bahagian bahagian optimize. Optimize sebab korang dah buat A/B testing kan. So korang nak optimize. So ni optimize, cara kita optimize. Okay, now kita pergi balik dekat slide ni. Okay guys, so kita dah sampai ke video yang boleh kata terakhir lah. So video ni dia lebih kepada apa kita nak buat bila kita run iklan-iklan yang kita dah set dekat previous video ni. So you guys kena faham lah macam mana nak kena optimize dan juga macam mana kita nak scale. Okay, so okay, so untuk increase budget 10% to 20%, so korang boleh masuk dekat winning campaign. Macam ni winning campaign saya tadi lah. So korang boleh increase, saya letak RM10 kan. Hari tu saya letak RM10 kan. Okay, and then saya boleh ubah dia jadi RM11. Macam ni saya letak, saya naikkan dia ke RM2.10, lepas saya naikkan dia 20% lah. Okay, so depends on korang, based on budget korang lah. So ini adalah cara korang nak scale. Okay, so ini pun sama nampak, ini sebab dia dah tinggi kan. Sebab saya dah tutup sebab yang ni kan. Okay, yang ni pun sebab ni saya naikkan 100%. Sebab apa, dia dah betul-betul winning lah. Confirm winning ad set. Macam ni saya naikkan sikit-sikit lah, yang ni saya naikkan besar terus. Sebab apa? Okay, ni goes to our punya second punya
punya apa top, point tadi lah, third point kita, turn off asset that doesn't perform well and put the budget into winning asset. So maknanya sebab saya dah tutup yang lain ni, okay, so apa saya buat adalah saya transfer budget tu dekat sini mostly, walaupun tak banyak lah, so saya letak kat sini sebab saya, okay, sebab apa, sebab dia dah confirm winning asset kan, so saya biar saja. Saya letaklah iklan punya ni semua. So yang ni money yang tutup ni dah dia letakkan jalan kan. So mestilah ada bajet lebih kan. So letak dekat sini. Contoh RM10 ni kan lah, saya letak kat sini. So hari tu saya letak RM10 juga kan. So dia yang dah perform, so saya tambah kat sini. Saya tutup yang lain, saya letak kat sini RM10. So saya dah cost, saya dah save cost banyak lah kat situ. Okay. So setiap 3 hari tu korang decide lah untuk increase. Korang boleh naikkan up to 100% pun boleh, tak ada masalah. Tapi suggestion saya sedikit by sedikit sebab kita tak nak membazir budget. Okay. And then cara yang kedua, point kedua tadi kita buat duplicate mini asset and add combination. Maknanya korang boleh lah macam ni, korang duplicate je balik. Contoh macam ni mini asset kan. Okay, duplicate je balik dengan budget yang sama. So tekan duplicate, mana duplicate. Okay, tekan je duplicate ni. Okay. Okay, existing campaign. Okay, number copy, blah blah blah. Duplicate je balik. So, duplicate satu. Dapatlah satu ni. Okay. Alright, so saya tak payah ni. So, korang duplicate je balik. Tapi saya tak saja sangat lah yang tu. Apa yang korang boleh buat adalah korang just naikkan 10-20% dan juga turn off adset yang lain. Dan juga focus on the winning adset. Okay. Right, now lepas tu apa yang guys boleh buat adalah macam saya cakap ni, yang ni korang dah dah test kan. Okay, so now jom kita pergi dekat bahagian audience. Okay, yang ni kita nak scale menggunakan lookalike audience eh. Okay, so kalau korang nampak kat sini, okay, so dia ada beberapa lah, kita ada set. Dah ada set dah beberapa audience kan, macam yang saya ada ajar bagi topik audience saya tu. Okay, so initial checkout, engagement ni semua, ini untuk retargeting. Tetapi kita nak guna lookalike audience. Bahasa lain dia LAA lah. LAA. Lookalike audience. Okay, so contoh macam ni kita dah set kan, 170,000. Okay, so mana yang iklan yang kita dah test, dah buat tu, Facebook boleh cari orang yang seakan-akan lah, yang orang yang dah pernah masuk website, membeli ni semualah. So, ini scaling method lah macam ni. Saya suggest ini ikut creditiness korang lah. Mungkin sale korang mungkin 3 bulan tu dah stagnan kan, korang nak besarkan. Okay, then baru korang consider lah buat benda ni. Okay, so korang, tapi korang boleh je set dulu. Okay, so apa you guys boleh buat lah contohnya kat sini. Macam ni dia saya dapat RM270,000. Sebab audience masih kecil lah kan. Okay, so korang boleh tekan create audience ni. Tekan je lookalike audience. Okay, so jom kita tekan. Alright, tekan ni. Okay, so macam ni dia dah tunjuk purchase, dia akan recommend purchase lah. Of course, kita nak yang dah betul membeli kan. Kita aim orang yang ni, orang yang dah pernah membeli yang kita. Okay, kita aim Malaysia. Okay, kalau dia tak boleh tak apa, kita akan masuk dekat ads manager lain. Okay, yang ni saya dah ajar hari tu macam mana nak buat dia. Korang buat 3 jenis lookalike audience, 1%, 2%, 3%. Okay, simple. Korang boleh je buat 4 sampai 5 ni sebenarnya. Tak masalah pun. Tapi jangan terlalu broad. Dia broad saja, jangan terlalu broad. Okay, jadi kita try 1%, kita try 3% lah. Sebab 1% dah ada. Okay, 3%. Okay, so dia kata apa? Source is too small. Please choose a combination of source and event that includes at least 100 people in the same country. Okay. So kalau tak boleh tak apalah. Kita hanya perlu okay, create new source. Okay. Okay, yang ni customer audience, tak apalah. Okay, tak apa. Kita masuk dekat okay, bila korang dah tekan tadi tu yang saya ajar tu, dia akan terus masuk jadi lookalike audience lah. Yang penting korang pilih je ni dulu. Okay. So ini anda pilih belilah Malaysia. Okay, so yang ni lepas tu korang pilih buat 3 jenis eh. 1% tekan create audience, lepas tu buat lagi sekali 2% juga create audience and satu lagi 3%. Okay, as simple as that. Okay, okay, since yang ni tak ada, okay, so saya pun akan guna akaun yang lain. Saya masuk akaun
Okay, saya masuk iklan yang ni. Okay. So, macam mana kita nak create lookalike audience tu? First, okay, yang ni korang kena ikut lah. Korang kena follow. Korang, tadi kan korang dah pergi ni kan? Okay, kita test balik sekali. Dekat bagi audience. Okay, so kita nak tengok ada tak lookalike. Okay, so kalau korang nampak dah ada dah yang kat sini kan? Meaning kita dah create lah. 1%, 5%, ada yang 3%, semua kan? So, tak apa, yang ni biar ada. Tapi jangan terlalu besar lah, simple. Okay, low light 2%. So, korang boleh aim yang like famous apa page view ni semua boleh. Yang even like korang punya Facebook page pun boleh. Okay, so what you apa nak buat next? Okay, simple je. Korang pergi balik dekat sini. Pergi balik ke SPN dulu korang. Okay, tekan create. Okay, so yang ni korang pilih lah bahagian conversion juga. Okay, conversion sebab kita nak dapatkan yang lookalike audience korang. Okay, kalau korang tak ada website, gunakan WhatsApp lah. Gunakan traffic ataupun messages dan aim orang yang sama. Aim boleh ikut structure yang saya akan buat ni. Okay, so pilih conversion. Tekan continue. Okay, so namakan campaign dulu. LEA. Okay, tentulah saya letak LEA campaign conversion CBO off. Okay, CBO off. So yang lain biar, yang ni pun off, biar saja. Next. And then dekat sini lah korang kena pilih mana yang korang nak lah. Macam yang tadi tu, kalau korang nak yang WhatsApp tu pun boleh juga kat sini. Tak ada masalah. Pilihlah korang punya ni kan. Okay, so suggestion saya pergi website. Okay, pilihlah yang mana yang ni. Then choose event, purchase. Okay, yang ni penting. Okay, so daily budget boleh tak je RM10 dulu. Okay. Okay, so dekat-dekat sini, ni penting eh. Yang ni jangan kacau. Yang ni jangan kacau. Ni biar saja. Malaysia ni semua. Ni korang perlu pergi dekat sini saja. Okay. Korang dah create audience kan? Okay, lookalike. Okay, korang dah create tadi ataupun korang nak recreate balik kat sini pun boleh. Contoh lookalike audience kan? Korang nak create. Okay, pilihlah korang punya source. Okay, contoh sini. Okay. Okay, kalau korang nak create, cuba test dapat. Okay, kalau tak dapat tak apa. Tapi kalau usually akan dapat lah. Akan dapat. Macam korang tekan dia create audience, akan dapat. Tapi kita orang dah ada dah. So, tadi pun kalau korang dah setting tadi, korang boleh je tekan ni balik. Okay, kasi audience ni. Dan carilah mana yang page view lah. Contoh kita nak page view saja kan. Okay, 5%. Okay, pilih lah. 5%. Okay, so now yang ni tak payah kacau. Automatic placement biar juga. And then okay, ad set ni letak bagi nama lah LAA 5% page view. Okay, nama sangat penting eh. Page view. So page view dia hari, ada hari tadi. 60 days. 60 days. Okay, lepas tu macam biasa tekan next. Korang dah setting ni semua, tekan saja next. Alright, so kat sini korang kena pilih lah page dulu. Macam ke saya. Okay, lepas tu macam biasa masukkan copywriting ni semua. Copywriting, ini saya takkan buat lah yang ni. And then image dan video ataupun video lah macam biasa. Korang masukkan je and then duplicate macam biasa lah. Dan kita akan apa yang korang buat lah. Contoh, saya letaklah contoh eh. Okay, contoh ni, next. Biasa. Tak pula. Biasa ni. Dan. Okay, so saya pun boleh letak teks yang saya nak lah. Okay, teks yang saya nak tu saya boleh create je. Pilih siapa apa. Anda perlukan bantuan marketing. Jangan risau. Kami boleh bantu anda. Ataupun kau boleh je ambil balik yang kat iklan yang lama tu kan. Orang boleh recreate balik kat sini lah. Tu pun boleh juga. So yang ni saya just sekadar ni. Tapi yang penting ada structure dia lah. Headline. Kita ada last kali CTA lah. Link. Okay, so simple. Jangan lupa letak website URL ni semua. Yep. Okay.
Okay, so korang boleh korang boleh ni lah, korang boleh teruskan dengan ni semua. Sama juga, okay, bila dah ada ni semua. Okay, letak lah famous.my. Okay, so dia dah ada kan, okay. So, sama juga dia punya ni, penamaan dia sama juga, F1. Simple lah, okay. So, apa kau buat, tekan je publish. And then, sama juga, korang boleh. Korang boleh, macam ni saya tak teruskan lah. So, kita buat saya teruskan je. Okay, biar dia publish dulu. Okay, dia lama sikit publish. Okay, so seperti yang saya ajar tu sama juga. Korang buatlah yang lain-lain juga. Okay, ni saya tutup dulu. Okay, so ini saya masuk. Okay, contoh yang ni kan, saya nak buat apa nama tu, yang L lookalike audience yang lain-lain juga pun boleh, tak ada masalah. So duplicate dia macam biasa. Okay, existing campaign. Okay, dah ni nombor copy satu saja. So kita pun duplicate. Okay, so duplicate nampak dah ada ni kan. So tukar nama. Mungkin, okay tak apa, tukar nama tu kita kena identify lah apa yang kita letak. Okay, so ini boleh padam. Okay, masukkan audience yang lain. Tadi kan 5% kan, so ada lagi tak yang ni? Okay, 1%. Okay, so letak nama sini. Padam yang ni, copy ni 1%, 60 days, okay. Okay, so sama je, yang lain tak kacau. Sama juga, publish. Tekan je publish. Simple as that. Okay, alright. So, korang boleh je buat banyak-banyak. Lepas tu, sama juga dia punya, apa nama tu, dia punya teknik dia, sama juga macam yang kita, saya dah ajar tadi, optimize untuk lookalike audience ni. Mana yang performing better, kita tutup. Yang performing kita tutup lah. Mana yang performing bagus, kita biarkan. Mana yang tak perform tu, kita tutup. Simple. Okay? So, teknik ni pun sama juga. Tapi, LAA lookalike audience ni, dia lebih kepada bila korang nak scale lah, korang nak besarkan sales korang kan. Dan korang dah ada budget yang lebih besar sedikit kan. So, budget besar meaning insyaAllah lah, sales pun besar lah. So, you guys kena set the rules lah for that one. Okay, so sama juga teknik dia. Cuma yang paling penting korang kena pandai adjust, pandai set, pandai apa-apa, be creative lah sebenarnya cerita. So, apa yang saya dah ajar ni, ni apa yang teknik yang saya buat lah. Macam agensi kami, kami ada cara kami. Macam ni marketing cara agensi lah. Ni sebenarnya kita tak adalah keluarkan semua rahsia-rahsia tu. Cuma ini saya kena fahamkan macam you guys is very apa, masih lagi baru ataupun masih lagi blur lagi kan. So saya ajar mana yang mana yang boleh dibuat dengan mudah saja dulu. So dia tak adalah beginner, tapi dia lebih kepada amateur lagi rendah kan. So dia lebih kepada nak fahamkan cari yang betul dengan dengan ambil masa yang rendah. So sebab ramai yang ada masalah apa buat iklan, expect satu hari tu dapat terus result. Dia susah sikit. Bukan susah lah. Mindset begitu kita kena ubah. Bila kita ada mindset macam tu, maknanya korang ada silap mindset lah dalam marketing ni. Marketing ni is all about investment. Okay? Alright, so itu saja untuk Facebook Ads punya course. Terima kasih you guys for joining. Kita akan ada next session which is Google Ads pula lah. Google Ads ni, yang ni dia lebih detail lah. Okay? Alright, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.